Okay, regroup. Okay. Ada nampak ni ha, ada ni ha. Tadi ada bunyi. Bukan bunyi. Ada sesuatu bunyi yang kami dengar tadi. Ni. Boleh. Itu kan sekali. Kumpul. Regroup. Sebab kami ada dengar macam bunyi. Wakanda, bunyi Wakanda. Belakang aku ni Banjaran Bujang Melaka di Kampar. Aku nak panjat gunung ni dan menyaksikan apa yang ada di atas puncak Gunung Bujang Melaka. Ketinggian Gunung Bujang Melaka ialah 1234 meter dari aras laut. So jom saksikan apa yang ada di atas puncak Gunung Bujang Melaka. Di sini juga terdapat satu lagi gunung yang menarik, iaitu Gunung Relau dengan ketinggian 951 meter dari aras laut yang terletak bersebelahan dari Gunung Bujang Melaka. Gunung Relau mempunyai sejarahnya tersendiri di mana anda dapat saksikan depan mata terdapat kotak-kotak peluru dan bom peninggalan daripada Perang Dunia Kedua. Okay guys, aku dah sampai di Masjid Kampar. So kami akan berhimpun di sini. So ini breakfast pagi di Gerai Pak Sama. Kedai ni memang betul depan dengan masjid, berhadapan dengan Masjid Kampar. Okay, lepas makan aku singgah tandas dulu. Di masjid ni ada tandas. So kena buang apa yang patut sebelum memulakan pendakian. Ini bagi aku tandas masjid di Kampar ni memang bersih dan luas. Seronok tengok tandas macam ni. Keluar tandas nampak bukit. Cantik. Okay. Ni kami akan gerak ke starting point. Kali ni memang boleh bawa kereta lah pergi ke starting point. Okay. So aku bersama dengan Syahir, kami punya guide. Hai. Malim Gunung Perak. Perak je. Okay, kami akan gerak ke Batu Berangkai starting point. Okay, daripada masjid tu kami akan masuk ke Batu Berangkai, ke dalam sana. So kami dah sampai di Batu Berangkai, air terjun Batu Berangkai. Kat sini kita akan start mendaki. So yang ini aku pakai Stoken waterproof. So kalau hujan air tak masuk dalam. So di sinilah keadaan kawasan. Dia tak boleh ni dah. Kawasan ni ditutup So sini ada perubahan sikit sebab dah ada pagar. Sebelum ni tak ada pagar.
Itu membawa maksud bahawa kolam ni sangat dalam dan juga bahaya. Ramai orang dah lemas dalam kolam ni. Apa aja? Ada perak juga lah. Ya, kan ada kat Semanggul tadi. Oh, Semanggul. Nanti batu berangkai. Batu berangkai. Okey, kita dengar taklimat dulu sebelum kita nak start. Hari ni kita akan buat pendakian ke Gunung Bujang Melaka, Ampar. Ketinggian dia 1, 2, 3, 4. Senang nak ingat. Durasi masa dia untuk sehala 5 ke 6 jam lah. Itu bergantung pada cuaca dan kita punya pace lah. Tapi kita cubalah untuk turun sebelum pukul 8 malam lah. Sebab kawasan ni, kalau ikutkan, kalau kawasan ni sebenarnya kawasan hujan satu. Hujan bagi saya tak ada masalah sangat. Tapi kawasan ribut ni kawasan peti. Peti. Sebab ada kes di campsite Lebah bermalam, sepatutnya buat 3 hari 2 malam, jadi 1 hari 2 hari je. Sebab kena panas peti. So bila boleh waktu nak mendaki, kalau kata kita kena hujan nanti, kalau tengok cuaca ni pun macam tak kondusif sangat lah untuk kita. Tapi kita cuba lah untuk sampai ke peak. Tapi kalau kata tengok pada penilaian lah, penilaian ni kalau kata memang cuaca tak mengizinkan untuk kita, saya minta maaf, saya terpaksa cakap awal-awal lah Sebab puncak tu sebenarnya bonus lah bagi semua. Yang penting turun dan naik dengan selamat, pulang ke rumah selamat, itu yang lebih penting lah. Betul. Bukan yang gunung. Sebab selagi tak ada tangan-tangan yang merosakkan gunung, InsyaAllah dia ada kat situ je. Macam mana keadaan? Dah ready ke? Ada yang sakit-sakit ke? Ada yang tak makan lagi ke? Semua dah tapau lah? Dah. Abang, tapau dah? Semua dah tapau. Abang siap saya lah. Okey. Okey, kami bermula pada elevation 143. Okey, kami dah start mendaki sungai. Ini merupakan anak-anak sungai yang bercantum dengan Sungai Batu Berangkai. Kami jumpa buah ceropu. Ini orang punya lah, tak boleh makan. Ini dia buah dia. Ini kulit dia. Kami jumpa durian. Ini lagi. Okay guys, kami dah sampai kilometer pertama. Okey, keadaan trek ada sedikit pacak dan juga 50% pacak, 50% landai. So boleh layan lagi. So kita jumpa di kilometer kedua pula. Kami menghayati keindahan hutan simpan kekal Gunung Bujang Melaka. Okey, ini antara air anak-anak sungai, antara punca mata air gunung. Di sebelah kanan juga kita akan dapat dengar bunyi deruan air sungai. Okey, kami dah sampai di checkpoint 2. km. Sebelum ni aku pernah datang sini. Dulu tandas boleh guna, di sini tandas tu orang asli buat lah. So sekarang dah tak boleh. So pondok pun dah ditinggal usang. So di situ ada, kat bawah tu ada air terjun. Tu dia.
Sungai Batu Berangkai. Tu ada air terjun di situ. So kami rehat 5 minit. Okey, kami dah start gerak daripada CP2 untuk menuju ke CP3. Nampak sungai dia. Banyak cabang sungai di sana. Satu lagi ke Relau. Relau ni dia famous sebab dekat situ ada pillbox, tempat apa, kesan sejarah perang Jepun. Oh, Itu. So kotak-kotak apa, kotak-kotak peluru. Situ. kotak peluru. Masih ada. Kan? Still ada. Kencing. So ini Relau Situ. Masuk sini, lepas tu terus sana kan. Ya, ke cross sungai naik kacak. Yang ini pun kena permit juga Ya, sama. Oh, cantik sungai dia geng. Oh. Cross pergi ke Relau. Okey, ni dia. So kalau nak pergi ke Gunung Relau, nak tengok peluru dan peninggalan peperangan Perang Kedua World War II, boleh cross dan pergi ke sana. So dia memerlukan permit. Sekarang kita berada di 288 elevation. Sungai Batu Berangkai dah semakin kecil. Okey, kami akan naik sampai atas, mencari yang paling mata air paling akhir sekali, di mana punca air Sungai Batu Berangkai. Takut buah beracun lah. Tak tahu buah apa. Dia dah bertunas. Cendawan apa ni? Mungkin beracun. Cantik kan? Air jernih dan bersih. Gunung Bujang Melaka ni adalah gunung reserve forest, hutan simpan kekal. Mana-mana hutan yang berstatus hutan simpan kekal, ia memerlukan permit untuk masuk ke dalam hutan. Disebabkan cuaca kerap hujan sebelum-sebelum ni, memang ada banyak pacat. Rata-rata pacat. So ni obstacle. Sepanjang pendakian kami akan cross berpuluh-puluh anak sungai. So ini kali keberapa pun aku tak tahu. Banyak sungai yang kita akan cross. Amazing. So kita layan view hutan Malaysia. So air dia jernih dan bersih. Kita boleh minum saja. Minum begitu saja. Kat sana pun ada air terjun kecil. Okay. Sini ada laluan macam laluan parit. Kita akan lalu. Kompon dia pelik
Dia bentuk dia macam berlangkas, nampak? Ui, amazing. Alhamdulillah aku jumpa. Tunjuk pada korang semua. So ini kita ambil gambar je, kita tak usik dia. Kami takkan usik apa-apa binatang. Just ambil gambar je. Ha? Sembunyi tu. Nampak itu. Cantik aku mau ni. Hey. Kami jumpa pokok bertam. Buah dia masih kecil. Kalau buah dia besar memang boleh makan. Buah bertam merupakan buah survival lah kalau kita sesat dalam hutan. Sebelum-sebelum ni ada video kami makan buah bertam. So anda boleh check dalam playlist video kami. So guys, nak bagi tahu ini adalah video Gunung Bujang Melaka siri 2 dan siri pertama pada awal 2022, setahun lebih yang lepas. So anda boleh check dan compare video siri pertama dan juga video siri kedua yang sekarang ni. Dia ada banyak beza. Dari segi laluan dia dah berubah. Sebab masa siri pertama tu memang sangat challenging sebab baru lepas buka hutan selepas PKP. Selepas PKP kami terus masuk dalam hutan. So memang trek dia banyak ditutupi lalang dan terpaksa merentas semula dan terpaksa tempuhi banyak halangan. Okey guys, kami dah sampai. Alhamdulillah kami dah sampai di CP3. Mana sungai yang dekat lagi lah? So ini dia CP3. Sungainya hijau. Okay. Clearkan ni. Banyak pacak tu. Warna merah. Burungnya banyak pacak. Duduk sini ah, duduk sini. Dia ada dekat tempat yang tak ada daun. Tapi memang nampak lah. Oh, itu dia keluar semua. Kiri, kanan, kiri. Sini. Dia tak akan Duduk panjat ni. Duduk sini. Ah, Kalau dia okey. datang nampak lah. Dia kalau tempat clear dia tak ni. Ini baru kesan seekor ni. Dah kenyang. Lari kejap pacat. Tu 2 ekor tau kat situ Lin. Aku nampak tu. Tertinggal lagi. Allah Akbar. Abang kena gantung kat tangan? Itulah. Tongkat tinggal. Kita ambil tongkat balik. Dia ambil balik tongkat. Tertinggal dekat CP3. Sekarang berada di kilometer 3. Dah 3 kilometer. Dah terjun. So aku kesorangan. Okey, kat depan tu dah ada orang. So kalau hutan simpan kekal ni, biasanya dia akan ada tanda macam ni. Kalau kita tersesat, kita just follow je. Setiap apa ni, laluan tu dekat pokok-pokok akan ada marking. Untuk mengelakkan pendaki sesat. So, ini dia. Ada marking lagi. Ini ada sedikit obstacle. Nampak balak besar. Kita akan lalu bawah balak. Besar balak. Okey, kena berhati-hati. Kena juga. Di sini ada satu bukit yang pacak. Mantap pacak dia. Tengok pacak ni, pantang berhenti. Stop sekejap je ni, memang nak panjat dia kerja. Oi, pacak. Agak menarik juga dia punya jalan dia. Nampak macam terowong. Sama macam aku naik gunung sebelum-sebelum ni. Lepas video ni keluar,
Sebenarnya aku akan ada trip ke Gunung Kinabalu. Anda stay tune dan anda boleh tengok rakaman Gunung Kinabalu kami yang akan datang. Okay, sedikit update. So, start daripada kilometer ketiga dan ke atas. Inilah baru cabaran bermula, di mana pendakian yang curam. Pendakian yang curam dan mula bukit tu memacak 40 darjah kecuraman. Trip kami kali ni ada sedikit cabaran. Ada orang yang sakit perut, ada orang yang alah pacat. Ibu siapa nama? Amir? Amir ni datang daripada jauh ni. Daripada Pasir Gudang Tak, dari Skudai. Skudai. Jauh 5 jam lah drive datang sini. Dalam lebih kurang 5 jam. Aku ingat lagi masa siri pertama video yang lepas, kat sini ada tempat rehat. Di kilometer 3.73. Okey, kat sini ada satu lorong yang menarik dah dan mencabar. Bawah tu gaung, kita akan menyusuri tepi gaung ni, betul-betul tepi. Tinggi gaung ni sampai ke bawah. So di sini kita akan jumpa, kita akan temui last water point. Okey, aku akan tunjukkan view last water point. Ni last water point ni. Ya. Kemudian kita terus pergi ke Lebah. Camp Lebah. Camp Lebah baru jumpa air. Tapi dia bawah ni. Bawah? Oh, di bawah ni, dia turun bawah. Okey, ni dah anak sungai. Di kilometer 3.87 last water point. So maknanya kalau kita kalau kita habis bekalan air, kita nak refill air, kita just ambil air dekat, boleh ambil air dekat air terjun tu. Mantap. Jom kita explore air tu, kita ni. Kita ambil botol, kita tadah air dekat air yang mengalir. Kita boleh ambil air kat sini. Ya Allah, ada berjaya masuk juga. Cat kuning. Cat belang-belang. Tu lebih. Tu ada buah delima daripada geger. Ni dia punya ni ada. Terima kasih. Aku pergi mana? Buah delima. Terima kasih. Ada kok. Kamu nak dah janji. Wah, ini memang betul-betul memanjat. Kena berpaut. Tinggi ni 80 darjah. Saya nak rakam kakak ni. Syam. Makcik Syam lah. Kakak lagi. Nak turun ni bahaya ni. Kami dah sampai di satu balak yang melintang. Besar balak ni. Agaknya dah berapa puluh tahun dah jatuh ni. Masa siri pertama balak ni memang ada. Balak ni dah wujud dah lama. Ini dia akar pokok balak yang melintang. Ini akar dia.
kami jumpa lagi ada pokok balak tumbang. Kita cabut sekali dengan akar-akar dia. Tanah untung. Nampak view Gunung Relau kalau tak salah aku. Tu puncak Gunung Relau. Kabus. Oh, nice view. Subhanallah, cantik. View ni kita boleh tengok disebabkan oleh pokok besar ni, pokok balak ni tumbang. Dan dia clearkan pokok-pokok bawah ni. So baru boleh nampak view. Lintas hutan. Masuk terowong. Oh, sini ada mata air. Itu dia. Sini. Oh, ada sampai batu. Sampai batu besar. Mantap. Baca makin lama makin curam. Mata air. Ini dia. Mata air keluar daripada bawah batu tu. Duri, baiknya duri. Oh, tinggi. Curam oh. Bawah. Ada nampak sedikit view. Tapi berkabus. Layan je sini. Kami jumpa sungai lagi. Anak sungai. Kita kena berhati-hati ya. Tak ada licin. Di kilometer 4.9.
Cabaran. Ini merupakan trip aku yang paling teruk sekali di Serang Pacat. So dekat sini memang paling banyak pacat. Dekat sini aku jumpa mata air. So nampak dia keluar daripada batu. Ini pada ketinggian 778 meter elevation. So ini dia punca. Itulah punca mata air yang membentuk sungai Batu Berangkai. Sempitnya aku nak lalu macam mana. Aduh. Sempit. Sekat aku dah. Aku dah stuck. Oh, kayu ni sempit gila. Alhamdulillah boleh lepas. So badan kena jadi elastik. Sungai lagi. Banyak anak sungai. Tadi bukan last water point, tapi ni pun ada water point juga. Air dia kena. Ada buah. Cantik buah ni. Boleh dah cakap mai. Ini macam lintah gunung kot. Betul. Lintah gunung. Kak Syam. Oh, ada mata dia keluar mata dia kot. Apa yang game yang Steady Syam. aku memang sakit perut dah ni Kak Syam. Kan aku tengah sakit perut. Dah ada tangga biru. Yang teruk ni. So dulu tak ada tangga geng. Sekarang dah ada tangga. So tu dia jenuh lah kami dulu. Tak ada tangga ni. Terpaksa panjat pakai tali. Dekat camp tu yang lepas ada. Uish. Bukan aku memang sakit perut dah ni. So Tak sedap. Memang 2-3 hari ni duk sakit perut je. okay, naik saya rakam. Okay, pelan-pelan. Wish, ini nak kena memanjat ni 90 darjah ni. Stream trekking, tapi air mata air tak keluar. Mau air panjat ni. So ini dia gang, aku dah sampai di the most challenging lah ni. Dia punya track ni mengimbau kenangan pada siri pertama hari tu. Dulu kena panjat teruk ni, tapi sekarang ada improvement. Dah ada tangga.
Gila. Oh, okey. Kita pegang sini. So dulu kami terpaksa panjat ni sebab tak ada tangga dulu. Sekarang dah ada tangga mudah sikit. Selamba je hilang naik. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, boleh ni. Macam mana nak pergi panjat tadi? Tekaan kami silap. Kami ingat dah 900 meter aras laut. Tak ada pacat. Rupanya ada. Sekarang ni kita berada di 900 meter elevation. Kawasan ni masih ada pacat. Banyak pula tu. So guys, hari dah semakin gelap. Sekarang dah pukul 12.36. Kalau jumpa je pokok-pokok macam ni, itu tandanya kita dah nak sampai di kem lebah. Oh boy. Itu. Nasib baik tak tercedera. Okey, alhamdulillah kan. Kami dah sampai CP4 kem lebah. Ketinggian 1014 meter. Sejauh 5.7 kilometer perjalanan. 5.8. So hari ni tak ada orang camping. Nampak je macam camp ni cantik, air dia ni, tapi danger dia lain. Kilat. Memang ada masuk berita tu yang kena ya. panah peti. Ya. Chinese kan? Yes. Tahniah Kak Syam sampai. Kak Syam okey? Okey, alhamdulillah. Lagi 1 jam setengah lagi. 1 jam setengah lagi. Poster. Turun naik. Akan suruh kan? Makan dulu, makan ke apa ke? Tengok dekat kem lebah pun ada pacat. Banyak pacat. So kali ni aku makan nasi lemak. Makan dulu Kak. Geng-geng lain pun ada. Bawa tu Kita makan dulu dekat kem lebah. Satu je dulu. Betul dah bertahun baru siksa balik. Tak kisah dah. Okay guys, kat sini ada satu dekat kem lebah ni. Dia ada last water point. Okay, aku turun sekejap. Aku pergi tengok sungai. Last water point. Bismillahirrahmanirrahim. Mengimbau kembali pada 2000 siri yang pertama yang dulu. Turun bawah ni mandi-mandi. Aku cramp kaki kat sini. Kena air cramp. Ini dia. Okay, ini adalah apa orang kata? Kira air sungai yang agak tinggi, 1000 meter aras laut. Dia ada anak sungai. Cantik. Biasanya kami akan refill air di sini. So agak challenging sikit lah untuk kita cross. Okay. Okay, nampaknya macam di sini dia punya landscape dia masih tak berubah sama seperti dulu. So nak turun dekat sini memang agak tinggi.
Nak turun ke bawah ni. So anak sungai ni akan bercantum dengan sungai Batu Berangkai. Berapa pun tahniah lah semua sebab dah sampai dekat Kem Lebah. So kita dah menghampiri puncak. So puncak daripada sini ke puncak dalam 2 jam lah. 2 jam 2 jam. So estimate sekarang ni tu 1.5. 1.5. 3.5. Oh. 3.5. Mungkin kita pukul 4 lah turun ke bawah. Tak lama lah. Tak lama sebab 4, 5 kalau ikut durasi masa kita naik ni berapa jam? Cuba kita balik. Sepatutnya 1.5 kita dah sampai puncak dah. Lepas tu pukul 7 sampai bawah. Sekarang ni dah delay. 2 jam. So 2 jam maknanya pukul 8.9 dah baru sampai bawah. Kita dah bergerak malam. So pergerakan akan jadi. Tapi kita bergerak malam dah sampai dah baru jalan lah. Baru jalan. Malam tu Tapi tengok juga pada cuaca lah. Macam pada cuaca lah. Dia kat sini dia punya tu ada kepala air tak ada. Sungai tu. Tak ada. Sungai yang besar. So tak ada masalah lah. Dia tak ada kepala air lagi. InsyaAllah tak ada apa lah. So hopefully semua boleh sampai dekat peak lah. InsyaAllah. Walaupun apa tak pacat ke apa ke dah separuh jalan lah. Sikit je lagi. Cuma lepas ni kita melayan mental roller coaster. Roller coaster dengan mungkin kalau kata sebab sekarang ni dah hujung tahun. Kalau ni hujung tahun kalau ikutkan Bujang Melaka ni pun sebenarnya baru dikeluarkan daripada list ditutup atas permohonan persatuan. Kalau tak Gunung Bujang Melaka ni memang tutup. Tutup juga Tutup juga. Disebabkan ada segelintir termasuk saya lah yang buat full time. So bila hujung tahun bila tutup ni kita orang macam jadi pengemis lah. Tak ada job kan. So persatuan buat inisiatif buka lah mana yang gunung-gunung yang berisiko rendah lah. So Bujang Melaka ni adalah gunung yang berisiko rendah. So hopefully boleh sampai semua Okay. Naik mungkin saya rasa mungkin boleh. Thank you. Boleh insyaAllah tak ada salah. Tapi bila turun tu turun sebab kita dah bergerak malam. So bila bergerak malam gerakan akan jadi slow. Penglihatan pun sudah apa orang cakap kurang. So kadang kita orang cakap mungkin kena jalan rapat lah. So okay guys, kami dah mula bergerak daripada Kem Lebah. Sekarang dah pukul 1.30. So dijangka 2 jam lagi sampai ke puncak. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, hari ni dah mula hujan. So kita kena pakai baju hujan. Daripada Kem Lebah tadi terus naik curam. Dia tak ada trek mendata. Dekat sini ada trek yang turun naik. So bila dah kita berada di 1100 elevation, kita akan jumpa pokok-pokok mosi. Dah mula ada pokok belungut. So pacak. Pacatnya. Pacak boleh tahan lah. Okey, kami dah sampai di permatang Kem Persi CP5. Kalau dia tak boleh cycling kot. Hujan pun dah berhenti, alhamdulillah. Cuaca cerah balik. Cantik mesti. Alamak, pokok dah mati. Tunggu masa nak tumbang.
Oh, senyap je. Tidur ke semut ni? Ni tapak siapa ni? Saya lah. Oh ya ke? Ingatkan tapak binatang tu ni. Termasuk. Dia ada selut sikit. Berapa usia ni? Sikit lagi geng. Puncak Bujang Melaka 100 meter lagi. Apa? Oh, 100 meter lega. Lega. Oh, ni dia batu besar ni. Alhamdulillah. Allah. Jangan ke kanan kiri tau. Alhamdulillah. Dah nampak dia punya apa? Berut. Dah nampak berut. Apa tujuan ni sebenarnya ni? Ini dulu untuk mengukur ketinggian lah. Oh. Okey. Tu dia, geng. Dah sampai. Tengok yang terus ke bawah. Tahniah semua, tahniah. Infai. Yes. Tahniah men, tahniah. Oh. Orang jauh. Oh, ya Allah ada. Ya Allah. Ui, banyaknya. Gunung yang paling What rare. Dia the pacat dekat peak. Bacat dekat pik tu. Oh, kat situ. Ui, panjang ni. Besar. Sini pun ada kau. Duduk. Jangan duduk, dia tak bagi duduk. Kita jaga. Atas ni memang. Macam kan. Tahniah Kak Syam. Berjaya. Apa lagi lah ambil. Wah. Dah sampai. Okay guys, aku bersusah payah aku bawa drone ni ke atas gunung. Aku nak try fly. Alhamdulillah kami dah sampai. Kami dah sampai. Bujang Melaka. Alhamdulillah. Dah garu-garu dah ni. Gunung Pacat. Ada yang jerit, Tempat yang apa? ada yang tram. Oi, itu aku dua-dua. Paling banyak pacat kat sini. Turun daripada puncak pukul 3.58. So dijangka 4 jam ke 5 jam InsyaAllah. So kami akan trekking malam. Dia bentuk macam topping. Dia macam dia Yang emas. itu mulut dia. Okey. Ni mata, Oh. hidung, mulut. Ni rambut. Kan? Belum ni. Ini kira tu dia yang telinga tu. Ya. Oh, mantap.
Alhamdulillah geng, kami dah sampai di Kem Lebah. Kami mengambil masa sejam 10 minit. Turun laju sikit. Okay guys, aku dah buat zone selamat. Aku pakai penyapu yang ada kat sini, cakar ni. So memang tepi-tepi ni lah, tengok dia cubalah tapi dia akan mengalah dia. Jauh sangat dia nak dapat manusia. Okay. Tu agak besar juga aku buat bulatan ni. Wah, ni camping ni. Pacak yang kental. Ada yang cuba, lagi degil. ada yang cuba merentasi pasir. Oh. Ini lapar sungguh ni, berminggu-minggu tak makan ni. Kami dah sampai di viewpoint. Itu dia geng. Itu adalah Gunung Relau. Okay, regroup. Okay. Ada nampak ni ha, ada ni ha. Tadi ada bunyi. Bukan bunyi. Ada sesuatu bunyi yang kami dengar tadi. Ini boleh. Kita kan sekali kumpul. Regroup. Sebab kami ada dengar macam bunyi Wakanda, bunyi Wakanda. So guys, situasi cemas macam ni, guide akan lead dekat depan. So tadi guide dekat belakang kami. So ada satu yang cemas, so dia akan lead untuk pastikan keselamatan kami. So guys, kita layan dengar bunyi unggas-unggas malam guys. Malam. Okay guys, alhamdulillah kami dah sampai pukul 8.33 malam. 4 jam setengah lah. So itu kereta kami. Okay guys, jumpa lagi di next episode. Assalamualaikum. Kami ada banyak video seperti ini yang anda boleh tonton di dalam playlist kami. Jika anda ingin kami terus mengeluarkan konten seperti ini, subscribe kami. Semoga bermanfaat. Terima kasih.